Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video kali ini saya akan bincangkan soalan tutorial nombor 3. Ada dua video. Dan ini video pertama untuk soalan nombor 3, iaitu soalan nombor 3A dan B. Yang mana soalan nombor 3 ni adalah daripada subtopik yang ketiga dalam chapter 3, iaitu variation of resistance with temperature. Hari tu kita dah bincang dalam video sebelum ini bagaimana bila temperature increase, the resistance will be also increase in a metal contohnya. So untuk soalan nombor 3A ini saya terus ambil daripada nota PowerPoint yang kita ada, iaitu apa yang berlaku kita boleh tengok kat situ. Soalan dia, explain the effect of temperature on electrical resistance in metal. Dalam semiconductor pun berbeza, tapi kita bincang ni dalam metal, okey? Bila temperature bertambah, increases, the number of free electron memanglah tidak berubah, ya. Tetapi metal atom will vibrate with greater amplitude. Dia akan vibrate dengan lebih besar amplitude-nya sebab dia dah diberikan haba, menyebabkan perlanggaran semakin bertambah. Okay? Inilah yang menyebabkan resistance akan bertambah. So, apa kita boleh bincang kat sini? Collision. The number of electron tidak berubah, tapi the greater amplitude yang menyebabkan the collision between the free electron increase, so the resistance will be increased as well. Okay, itu untuk A. Untuk B ni pula. Okay, sorry. Untuk B, soalan dia, a platinum wire has a resistance of 0.5 ohm at 0 degree Celsius. Ini adalah initial temperature and also initial resistance. Okay, saya keluarkan dulu nilai-nilai yang diberi. Given R0, sebabnya R initial, R0 lah saya labelkan. R0 sama dengan 0.5 ohm and T0 sama dengan 0 degree Celsius. Yang ini saya nak ulas sikit. Sepatutnya T0 kita adalah 20. Dalam awak punya syllabus, alpha yang diberi merujuk kepada T0 at room temperature iaitu 20. Tapi bila saya cari, bila saya Google dan saya buat sedikit study, alpha boleh juga pada 0 degree Celsius. So saya anggap soalan ini tak ada masalah lah. Iaitu T0 only can be accepted, T0 yang boleh diterima dengan nilai alpha diberi adalah pada room temperature atau 0 degree Celsius, ya. Okey, itu untuk R0 dan T0. Kita ada R, iaitu R final, adalah bertambah sedikit, iaitu 0.6 ohm. Okey, dia nak cari T yang final. Saya tak letaklah TF. Saya bezakan T0 dengan T. T yang tak ada simbol subscript dia, tak ada label tu, itu adalah final temperature. Initial temperature diberi sebagai, ada letakkan note kat bawah, ya. Okey. Dan calculate temperature dia nak T, diberi alpha. Itu adalah alpha. Alpha sama dengan 3.93 darab 10 kuasa negatif 3
per degree Celsius atau per Kelvin, dua-dua pun tak ada masalah sebab delta T, walaupun misalnya nanti, sekiranya alpha diberi dalam per Kelvin, temperature tak perlu tukar dalam per Kelvin pun tak apa sebab formula kita delta perubahan. Kalau awak tukar dalam Kelvin pun, bila awak cari dia punya perubahan delta temperature, masih jawapan yang sama. So, don't worry ya. Di mana nak cari nilai temperature pada final, kita ada satu formula yang kita pernah tunjuk sebelum ini. Formula kita R sama dengan R0 1 tambah alpha delta T. Inilah formula yang kita nak gunakan. Okay, so saya naikkan dia ke atas sikit. Saya tak dapat. Okay, saya nak lebih space kat sini. Okay, so saya ada kat sini R sama dengan R0 1 tambah alpha delta T. Mari kita selesaikan. R saya 0.6 tadi. Final R0 0.5. 1 tambah 3.93 darab 10 kuasa negatif 3 darab dengan delta temperature. Selesaikan secara matematik sahaja. So, saya kesinikan dia 3.93 darab 10 kuasa negatif 3 darab dengan delta T. Delta T adalah T minus T0. Sekejap lagi kita cari delta T dulu. Okay? Sama dengan 0.6 bahagi 0.5 minus 1 lah. So, marilah kita cari delta T. Delta T sama dengan, saya keluarkan kalkulator saya. Okay. (0.6.6 divided by 0.5 minus 1. Okay, ni dapat 1/5. Bahagilah 3.93 tu saya bahagikan kepada 1/5 tadi, bagi 3.93 ya. Bahagi 3.93 darab 10 kuasa negatif 3. Jawapan saya 50.89. Ini masih lagi belum jawapan kita. Saya nak T. Saya bukan nak delta T. Okay. So, delta T ada datang daripada T minus T0 equals to 50.89. Disebabkan T0 adalah kosong. So, T sama dengan 50.89 tambah kosong lah. Tak ada masalah lah. Dapatlah 50.89 semula. Ini sahaja cara nak menyelesaikan, iaitu menggunakan formula yang mengaitkan resistance and temperature, the effect of temperature with the effect of resistance with temperature. The higher the temperature, the higher the resistance will be. It will be affected in that way. R directly proportional to T. Okay, so selepas ini saya akan post pula video tentang soalan yang lebih kurang sama, masih menggunakan formula yang sama untuk soalan nombor 3C. Okay, so itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.